Hai guys, Assalamualaikum. Ini saya nak tunjukkan cara saya top up Celcom prepaid dekat MAE app. Mula-mula buka MAE app. Tengok dekat question tu ada reload, tekan reload. Kalau koma tak ada dekat sini, tekan dekat wallet. Yang ni kena masukkan nombor pin lah ataupun masukkan fingerprint koma. Dekat sini ada reload. Tekan reload. Kemudian yang ni kena masukkan password koma. Lepas dah masukkan password, tekan continue. Dan pilih Celcom. Sebab saya nak top up Celcom. Kemudian masukkan nombor telefon. Koma tengok dekat depan tu dah ada dah +60. Dan saya cuma perlu masukkan 13013. Okey, itu sebagai contohlah. Okey. Okey, dah masukkan nombor telefon, tekan dekat sini. Kemudian pilih berapa nak reload. Saya akan pilih RM5 je. Kemudian tekan continue. Yang ini demo kata approve transaction to safely and quickly with a single tap on the app. Skip SMS tap and get things done faster. Saya akan activate je. Tekan activate now. Okay, dia kata OTP akan send dekat nombor saya ni dan dia suruh semak nombor ni betul ke tidak. Kalau koma dah confirm, tekan confirm. Dia akan send OTP number, saya akan copy. Tak boleh paste ya kat sini. Saya akan check semula OTP number sekejap. Okey, dah masukkan. Kemudian tekan dekat sini. Kena masukkan nombor ID. ID number. Nombor IC lah dekat sini. Kemudian tekan continue. Okey, dekat sini dia akan automatic detect saya punya jenis phone. Kemudian tekan continue. Kemudian tekan continue. Kemudian tekan pay now. Kemudian tekan approve. Reload successful. Dan saya dapat message lah dekat sini. Okey, kemudian tekan done. Okey, so itu je caranya. Ini untuk kali pertama lah untuk setup. Untuk setup, activatekan apa benda tu tadi.
So kamu boleh try lah kalau kamu nak try. Okay, so ini je saya tunjukkan. Terima kasih. Bye.